Tutorial 18 Microsoft Word 2013 mempelajari cara untuk membuat carta. Sebelum kita cuba buat satu carta, kita cuba tengok contoh carta yang ada, jenis-jenis carta yang ada. Klik Insert, Chart. Okey, dekat Microsoft Word 2013 ni ada carta jenis column. Okey. Ini jenis line, jenis carta pie, bar, area, scatter, surface, carta jenis radar ataupun carta jenis combo. Okay, ini jenis carta yang ada. Kita cuba buat satu carta. Kita cuba hasilkan satu carta tentang jualan kenderaan Proton pada 3 bulan pertama 2014. Kita klik pada Insert Chart. Okey, katakan saya pilih ni, clustered column ni. Kita klik OK. Okey, automatik dia akan keluar kategori dan series yang kita perlu letakkan. Kategori ni, kalau ikut tajuk kita, jualan kenderaan Proton pada 3 bulan pertama. Okey, maknanya kat sini kita kena letaklah mungkin sini Januari, Februari, Mac. Okey. Kategori 1. Kita letak Januari. Kategori 2, okay, sini akan automatik tukar Januari, Februari, sini Mac, akan automatik tukar. Katakan kategori 4 ni kita tak nak, kita boleh just delete. Klik delete pada keyboard. Series 1, series 2 dan series 3 menggambarkan kolom yang berwarna ni, bar yang berwarna ni. Okey, katakan biru ni mewakili kenderaan Proton jenama Alza. Okey. Yang biru ni dia mewakili kenderaan berjenama Alza. Yang orange ni kita letak Izora. Dan yang kelabu ni Proton Suprema. Suprema S. Okey, sekarang kita dah dapat 3 bulan pertama dan jenis kenderaan. Jadi dekat sebelah sini kita boleh set lah berapa jualan tu. Katakan kat sini pada bulan Januari Alza terjual sebanyak 1000 unit. Katakan Izora terjual sebanyak 1200 unit. Prima terjual sebanyak 700 unit. Okay, kita boleh isi dekat sini pada bulan Februari. Okay, saya cuba penuhi saja. Kita penuhkan bilangan kenderaan yang terjual, jadi automatik carta akan set di sebelah ni. Okay, ada chart title, kita boleh just cut and paste masuk dalam chart title. Okey, tu boleh paste, kita undo balik. Kat sini tak ada. Kita try Ctrl V. Ctrl V tak boleh, mungkin kita kena type. Saya akan type balik. Jualan. Jualan
Oops. Undo. Sorry. Okay, ini carta yang kita dah dapat berbentuk clustered columns. Kita boleh adjust tajuk ni. Contoh carta yang simple, jualan kenderaan proton pada 3 bulan pertama 2014, iaitu pada Januari, Februari dan Mac. Ada 3 jenis kenderaan, Alza, Izora dan Suprema S yang mewakili color yang kita letak ni. Okey, dekat sini Suprema S tak ada, maknanya kita ada, mungkin kita terdelete pada kolom. Untuk betulkan kita cuma right click, kita cuma double click semula. Atau kita klik kanan, kita edit, kita boleh edit data. Sebab kat sini ada satu Suprema S punya bulan March tak kelihatan. Jadi kita boleh tengok, kita edit data, mungkin ada kesilapan. Edit data, okey, dia dah masuk balik kat sini 800. Kita close balik. Kita akan dapat satu jadual macam ni. Cuba besarkan. Kita boleh buat design untuk carta ni. Kita klik pada design. Kita boleh pilih style. Macam-macam style yang kita nak lah. Contoh macam ni ke. Okay. Okay, kita boleh pilih satu style kat sini. Contohnya saya ambil yang ni. Macam tu juga dengan color bar ni, kita boleh ubah color dia. Kita boleh change colors kat sini. Katakan yang biru tu kita nak ubah color. Okay. Kita cuma pilih kat sini, dia akan automatic ubah color lah. Untuk carta itu sahaja tutorial 18. Sebelum tu satu perkara lagi saya terlupa, kita juga boleh change chart type ni. Contoh kita dah buat yang jenis clustered column ni, kita boleh change, katakan kita nak buat kepada pie. Kita klik pada chart ni, kita klik atas change chart type. Okay, katakan kita nak buat jenis pie. Kita klik. Klik OK, dia akan automatically lah ubah carta ni dalam bentuk. Tapi kita kena pilih yang sesuai ataupun jenis line. Okay, dia akan automatic ubah. Kita juga boleh add chart elements. Saya cuba undo balik. Kita boleh add chart element kat sini. Data labels. Okay, katakan kita letak pada insert center ke, inside end ke. Okay, itu sahaja untuk tutorial carta, tutorial 18.